Larangan Long Takbir dan menaikkan sepanduk mengecam Israel pada perhimpunan Freedom for Palestine di Dataran Merdeka Ahad lalu bukan pendirian kerajaan mahupun umat Islam di negara ini yang cintakan perdamaian. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata tindakan larangan berkenaan adalah atas budi bicara dan kefahaman penganjur. Menurut Akta Perhimpunan Aman 2012, terdapat tiga komponen penting iaitu tanggungjawab penganjur, peserta perhimpunan dan polis. Dari segi undang-undang lain, seperti saya sebut semalam dalam jawapan saya pada Pago, Kanun Keseksaan, Akta Hasutan 48 atau Komunikasi dan Multimedia. Bermaksud perlembagaan dan akta-akta tersebut dianggap sudah memadai dalam perkara menguruskan sesuatu perjalanan perhimpunan awam.